TV KPM. Magnet, magnet, ada dua kutub utara dan juga selatan. Magnet tak akan tarik, kutub yang sama magnet akan menolak. Kutub berlainan magnet akan menarik. Tarik pisau sudu dari besi, bukan besi magnet tak akan tarik. Itu dia suara merdu daripada Cikgu Tun, kami bawakan khas dari Terengganu. Dan Cikgu Reza, kami bawakan jauh dari Melaka. Nak berkenalan lebih lanjut dengan dua orang guru ini, ayuh sama-sama kita saksikan profil guru hari ini. Anda bersama dengan saya Nurul Huda Abdul Aziz hari ini dalam mata pelajaran sains bersama dengan Cikgu Tun dan Cikgu Reza. Jika sebentar tadi kita dah berkenalan dengan dua orang cikgu ini, sebelum mulakan apa juga aktiviti pembelajaran, kita perlu patuh SOP. Ayuh cikgu, saya nak bawakan cikgu terlebih dahulu untuk menggunakan gel pembasmi kuman. Silakan boleh, cikgu. Terima kasih Yuyu. Sama-sama cikgu. Cantik Yuyu hari ini. Cikgu apa khabar? Cikgu pun comel molek sihat. Alhamdulillah. Silakan Cikgu Reza. Baik, Yuyu juga tidak terkecuali. Sepanjang siaran ini, Yuyu, Cikgu Tun dan Cikgu Reza akan memakai pelitup muka agar kita tidak terjangkit dengan COVID-19. Betul. Jadi cikgu, hari ini kita tidak bertiga dalam studio. Kita turut ditemani oleh beberapa orang murid. Jom kita berkenalan dengan mereka. Ya, betul. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid? Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat pagi semua comel-comel belaka. Ya Allah, sempena bulan kebangsaan. Masing-masing mengenakan tudung bendera atau jalur gemilang ya cikgu? Betul, betul, betul. Manis comel masing-masing. Okey, jom kita berkenalan dengan mereka. Yang pertama, Putri Zara. Okey, adik Putri Zara, kenalkan nama penuh dari sekolah mana? Dan cita-cita. Silakan adik. Hai, assalamualaikum. Nama saya Putri Zahra Lisha binti Muhammad Ishamuddin. Saya berumur 8 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Bukit Payung. Selamat menyambut bulan kemerdekaan. Allah, hai comelnya. Seterusnya selepas Putri Zahra, kita nak berkenalan dengan Kaulah Amani. Adik Kaulah Amani, silakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Kaulah Amani binti Muhammad Syafi'i. Saya dari Sekolah Rendah Islam Darul Iman Pengkalan Berangan Malang Terengganu. Selamat berkenalan kawan-kawan. Selamat Hari Kebangsaan. Selamat Hari Kebangsaan juga. Baik, kita teruskan dengan murid seterusnya cikgu iaitu Ziara. Silakan Ziara, betul ke Kak Yuyu sebut nama tu? Kenalkan nama. Betul. Hai, saya Ziara Nasira binti Muhammad Zulkifli. Umur saya 7 tahun. Selamat berkenalan kawan-kawan dan selamat menyambut bulan kebangsaan. Cita-cita saya menjadi seorang guru. Ah, nak jadi guru macam Cikgu Tun dan Cikgu Reza. Alhamdulillah, inilah guru yang banyak berkorban untuk memastikan murid-murid semua dapat menggarap ilmu pengetahuan setiap hari. Hari ini kita belajar mata pelajaran sains. Seterusnya, Kak Yuyu nak bawakan Haifa Irdina. Kenalkan nama adik. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Haifa Irdina binti Muhammad Helmi. Umur saya 7 tahun. Saya dari SK Bukit Payung, Terengganu.
cita-cita saya ingin menjadi guru. Ah, yang kedua, cikgu nak jadi guru. Alhamdulillah. Okey, seterusnya kita nak berkenalan dengan adik Amira. Silakan Amira. Hai, nama saya Amira Rada binti Azhar. Saya dari SK Terengganu. Umur saya 8 tahun. Cita-cita saya menjadi doktor haiwan. Pencinta haiwan. Kita ada seorang tahniah. Kecil dia dah terfikir apa cita-cita dia, cikgu. Cukup menarik. Dan yang terakhir sekali kita ada siapa yang belum kenalkan diri tadi? Ada lagi yang belum kenalkan diri? Ada seorang lagi. Nur Edina, silakan sayang. Maisara. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Edina Maisara binti Muhammad Sukri dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung. Umur saya 8 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi guru. Hai, selamat berkenalan semua. Tiga orang selamat berkenalan Edina. Tiga orang nak jadi guru ya. Kalau kita lihat sebentar tadi murid-murid ini jauhnya datang mereka ni melalui Google Meet. Dari Terengganu, iaitu negeri yang sama dengan Cikgu Tun. Ya. Untuk makluman semua juga, Cikgu Riza juga pernah berkhidmat kira-kira 15 tahun di Terengganu. Seronok betul. Cikgu Tun, apa kita nak belajar hari ini sebenarnya? Hari ini kita nak belajar tentang magnet. Apa kaitannya dengan muzik pula? Maksudnya, dalam kita belajar magnet ni kita boleh nyanyi-nyanyi supaya kita boleh ingat apakah bentuk magnet, apakah daya tarikan magnet, apakah sifat magnet bila sama kutub, apakah sifat magnet kalau dia kutub yang berbeza ataupun berlainan. Menarik je. Nanti kita akan belajar lagi. Seronok sangat hari ini. Selepas ini kan? Okey, Cikgu Riza, kita pun tertanya-tanya juga iringan muzik sebentar tadi apa kaitan dengan mata pembelajaran sains kita pada hari ini? Silakan Cikgu Riza. Baiklah. Jadi kalau ikutkan belajar saja, membaca saja agak bosan, betul? Jadi kalau dengar lagu, nyanyi lagu lagi seronok. Jadi kita EMK kan dia. Elemen melentas kurikulum. Kita belajar sama-sama. Muzik dan sains. Bila bergabung dia menjadi satu kombinasi yang cukup menarik dan murid-murid kami percaya akan mudah ingat. Kita akan bersama lagi dengan Cikgu Tun dan juga Cikgu Reza selepas ini. Jangan ke mana-mana semua murid-murid. Tunggu lepas ini masih bersama Didik TV KPM. Jumpa lagi selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum, kembali lagi dalam teras Didik TV KPM. Hari ini mata pelajaran sains. Kak Yuyu nak tunjukkan sesuatu. Tening, tening. Apa ni? Kalau adik-adik tahu ini magnet, jenis magnet kita tak tahu lagi. Dan Kak Yuyu pun bukan pakar untuk terangkan kepada murid-murid. Kita serahkan kepada yang pakar. Kita nak dengar daripada Cikgu Tun. Silakan Cikgu Tun. Ya, sebelum kita belajar tentang magnet, kita perlu tahu apakah standard pembelajaran tentang magnet ni yang perlu kita tahu. Yang pertama ialah memberi contoh kegunaan magnet dalam kehidupan seharian kita. Yang kedua, mengenal pasti bentuk magnet. Dan ada berapa bentuk? Ada 6 bentuk semuanya. Kemudian kita boleh mengiklak bahawa tindakan magnet ni ke atas pelbagai objek dengan menjalankan aktiviti nanti. Jadi kita nak buat aktiviti bersama-sama nanti. Kemudian kita pergi kepada membuat kesimpulan tentang daya tarikan dan tolakan antara kutub yang sama dan kutub yang berlainan. Dan akhir sekali ialah menentukan kekuatan magnet. Magnet mana lebih kuat? Kenapa dia kuat? Dan kalau kita pergi kepada objek standard pembelajaran tentang muzik pula, Teacher Reza? Ya, untuk muzik pula kita nak bernyanyi dengan betul tadi. Jadi kita fokus pada menyanyi dengan sebutan yang betul, nombor satu, dan nombor dua menyanyi dengan pitch yang betul. Itu adalah standard pembelajaran. Seterusnya kita pergi kepada objektif. Objektif yang baik, cikgu. Apa yang kita nak capai pada hari ini sesuai dengan objek standard pembelajaran tadi ialah yang pertama
murid boleh memberikan 3 contoh kegunaan magnet dalam kehidupan seharian. Okey? Dalam kehidupan seharian, apa yang kita guna magnet? Yang kedua, mengenal pasti 6 bentuk magnet. Kita kena tahu bahawa ada 6 bentuk magnet. Dan mengiklap bahawa tindakan magnet ke atas pelbagai objek dengan kita jalankan aktiviti nanti. Nak jalankan aktiviti tak? Tak sabarlah, cikgu. Okey. Lepas tu kita akan membuat kesimpulan tentang daya tarikan magnet ni. Kutub yang sama macam mana? Kutub yang berlainan tu macam mana? Apa tindakannya? Nanti kita akan jalankan penyiasatan ni. Dan akhir sekali, menentukan kekuatan magnet. Magnet mana lebih kuat dan kenapa dia lebih kuat? Okey, dan apakah objektif bagi muzik pula? Kita tanya Cikgu Reza. Silakan Cikgu Reza. So, bagi muzik, walaupun nyanyi-nyanyi, penting juga kita tahu kenapa kita nyanyi tu. Kita nak menyanyi dengan pitch yang betul dan juga menyanyi dengan sebutan yang betul. Menarik sekali. Kalau nak tahu, kedua-dua cikgu ini mempunyai kemahiran menyanyi, ya. Bukan Cikgu Tun saja. Cikgu Reza pun sebelum kita bersiaran tadi, dia sebenarnya menyanyi juga. Nanti mungkin penerbit boleh minta Cikgu Reza juga turut menyanyi bersama Cikgu Tun. Kita teruskan Cikgu dengan pembelajaran kita. Jadi kita masuk pada objektif yang pertama, iaitu mengenal pasti alat yang menggunakan magnet di rumah. Jom kita tonton video ini. Jom. Ditunjukkan oleh Cikgu Tun sebentar tadi. Murid-murid mesti lagi tak sabar nak belajar tentang magnet pada hari ini. Jom kita sama-sama dengan Cikgu Tun. Teruskan Cikgu Tun. Ya, tadi kan anak-anak dah tengok kan, dah tonton apakah kegunaan magnet dalam rumah kita, ya. Ada kita guna di kehidupan seharian kita. Jadi cikgu ada sediakan lembaran kerja. Okey. Daripada sini cikgu nak kita cari objek, pilih objek yang menggunakan magnet. Okey, Maisara. Maisara rasa apakah objek yang menggunakan magnet, Maisara? Peti sejuk. Pandai, Maisara. Pandai. Peti sejuk. Ya, peti sejuk menggunakan magnet. Okey, Amira, apakah objek yang menggunakan magnet? Yang mana? Ya, kompas. Pandai, Amira. Ya, bagus. Seterusnya, Haifa. Apa lagi alat yang menggunakan magnet, Haifa? Pembesar suara. Oh, pandailah, Haifa. Ya, betul. Pembesar suara juga menggunakan magnet. Seterusnya, Ara lah pula. Ara, apakah alat yang menggunakan magnet, Ara? Tanda nama. Ya, pandai. Betul, tanda nama juga menggunakan magnet. Siapa lagi yang cikgu tak tanya, ya? Amani lah. Amani, apakah alat yang menggunakan magnet? Ada lagi tak? Kotak pensel bermagnet. Pandai kotak pensel bermagnet. Kalau payung, payung Hos rasa, Yuyu rasa guna magnet ke? Yuyu rasa mesti ada guna magnet juga, cikgu. Dekat payung, ya? Ke tidak ada, cikgu? Jom kita tanya. Amani, payung ada guna magnet tak? Tak ada. Tak ada lah Kak Yuyu. Salahlah Kak Yuyu. Amani lagi bijak daripada Kak Yuyu ni. Okey. Seorang lagi kita tak tanya kan? Putri, ada lagi tak objek yang menggunakan magnet, Putri? Ada. Apa dia, ya?
Pemutar skrubel magnet. Ah, betul. Betul. Pemutar skrubel magnet. Kalau cikgu nak tengok ada lagi tak? Duit shilling, Putri, duit shilling. Duit shilling guna magnet tak? Tak. Tak. Duit shilling tak guna magnet, Kak Yaya. Jadi, ada objek yang ada magnet, menggunakan magnet dekat sekeliling kita. Ada objek yang tak guna magnet. Oh, maafkan cikgu dipanggil Ya. Iyalah pula. You, you cikgu. You. Macam salah kerusi plastik. Lagi. Mana ada magnet kan cikgu? Ya, kerusi plastik tak ada magnet. Jadi, nampak tak di sekeliling kita ada yang menggunakan magnet untuk berfungsi, ada yang tidak menggunakan magnet untuk berfungsi. Bagus anak. Bila dah faham, tunjuk thumbs up. Semua pandai. Semua tunjuk macam cikgu. Dah faham. Okey, bagus. Okey, itu objek yang menggunakan magnet. Nak kita teruskan kepada pembelajaran seterusnya tentang magnet. Okey, jom kita pergi. Bentuk magnet. Cikgu tu nak menyertai saya tak di sini? Boleh. Sambil-sambil dengan slide. Ini adalah bentuk-bentuk magnet yang kita perlu tahu. Jadi ada berapa bentuk ni sebenarnya Kak Yuyu? Yuyu rasa ada 8 di situ cikgu ataupun 6 ke? Ada 8 ya ke ada 6? Cuba tengok. Satu magnet tu macam sama je bentuk dia. Betul tak, cikgu? Saiz pun lebih kurang, ya? Ya. Okey, kalau kita nak tahu, inilah magnetnya. Yang pertama ni bentuk U. Kita panggil ni magnet bentuk U. Yang kedua adalah magnet. Ni nampak tadi kan? Nampak ada dua kan? Betul. Ini adalah magnet bentuk yang sama. Dia adalah magnet bentuk ladang. Seterusnya, ni magnet bentuk silinder. Dia bulat tau, bulat panjang. Jadi itu magnet bentuk silinder. Dan seterusnya, ni magnet bentuk silinder. Okey. Seterusnya, ni dia beza tau. Silinder dengan bar. Ni adalah magnet bentuk bar. Magnet bar. Ya, pandai anak-anak dah angkat dah. Okey, dan seterusnya. Ni magnet bentuk apa ni? Bentuk cincin ke cikgu? Bentuk cincin, betul. Haifa dah angkat bentuk cincin. Dan akhir sekali, ini magnet bentuk apa? Bentuk apa saya? Magnet butang. Ya, nampak tak anak-anak cikgu semua dah angkat? Ya, kalau Amar ni ada bentuk apa tu? Alah, Amar ni? Bentuk ladang kuda. Pandai bentuk ladang kuda. Betul. Tunjuk sikit kat kawan-kawan. Pandai. Zara. Zara ada. Putri Zara ada bentuk apa ya, Putri Zara? Bentuk butang. Magnet bentuk butang. Okey. Kalau Amar ni? Kalau Amar ni ada bentuk apa? Bentuk ladang. Bentuk ladang tadi cikgu dah tanya. Alah. Okey, seterusnya Ara. Ara ada bentuk apa, Ara? Bentuk U. Ya. Amira ada bentuk apa? Bentuk silinder. Bentuk silinder. Haifa. Haifa ada bentuk apa, sayang? Haifa ada bentuk apa? Pandailah dia magnet bentuk cincin. Dan akhir sekali, Maisara ada bentuk apa, sayang? Magnet bentuk bar. Itulah. Bijak semua. Kalau you nak tahu, ada 6 bentuk semuanya. Jadi, cikgu nak kita nyanyi sama-sama lagu bentuk magnet? Tak, nak tak? Syoknya cikgu. Jom cikgu, kita ikut cikgu Reza. Silakan cikgu. Jom kita dengar. Lagu dia, lagu bentuk magnet. Ready? Magnet ada 6 bentuk. Ada bentuk cincin, badan juga ada. Itulah bentuk magnet. Ada berapa bentuk cikgu tahu? Ya, magnet ni ada 6 bentuk. Ya, magnet ada 6 bentuk. Kalau Yuyu tengok kat situ, apakah bentuk yang ada kalau Yuyu tengok kat situ? Bentuk ladang. Bentuk U. Ya. Bentuk cincin. Ya. Bentuk bar. Ya.
silinder dan bentuk butang. Iya, betul. Thumbs up. Thumbs up. Bila kita dah nyanyi, kita dah kenal semua magnet. Jadi kita kena buatlah lembaran kerja, betul tak? Baik, cikgu. Okey, anak-anak, sila kita nak tengok apakah yang perlu kita buat. Ah, nombor satu ni. Maisara, apakah bentuk nombor satu ni? Magnet apa ni, Maisara? Magnet bentuk silinder. Oh, pandai, pandai. Maisara. Nombor dua, Haifa. Haifa, nombor dua. Haifa, sayang. Magnet bentuk you. Pandailah, Haifa. Okey, Amira. Magnet yang ketiga tu bentuk apa, sayang? Amira, bentuk ladang. Eh, yang ketiga lah sayang, yang ketiga. Yang ketiga sayang. Bentuk cincin. Ya, betul. Magnet cincin. Yang keempat, Haifa, yang keempat. Magnet bentuk bar. Ya, magnet bentuk bar. Yang kelima, Putri. Magnet apa ya, Putri? Magnet bentuk ladang. Iya. Ah, nampak tak beza dia, you dengan ladang? Nampak dia melengkung sikit ya, cikgu. Kalau bentuk ladang tu dia macam melengkung sikit. Hmm. Kalau bentuk you tu dia terbuka sikit. Dan akhir sekali, Putri, bentuk apakah yang terakhir ni? Bentuk butang. Ini adalah bentuk butang. Jom, Cikgu Reza, kita nyanyi sekali lagi. Yeah. Magnet ada enam bentuk. Ada bentuk cincin, badan juga ladang. Jangan lupa bentuk silinder, bentuk you dan bentuk butang. Itulah bentuk kita teruskan, kena belajar juga ya. Teruskan ya, Cikgu Tan, silakan. Seterusnya kita pergi kepada apa yang kita nak buat. Nak jalankan penyiasatan Kak Yuyu. Cikgu ada sediakan kat atas meja tu Kak Yuyu. Kak Yuyu kena jalankan penyiasatan. Tengok klik kertas tu, kertas, jarum. Yang mana objek yang boleh ditarik oleh magnet? Baik. Yang mana yang tak boleh ditarik oleh magnet? Anak-anak kat rumah pun boleh buat sama-sama ya. Jadi cari apakah objek yang ditarik oleh magnet dan apakah objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet. Magnet menarik ke atas bahan mana? Magnet tak menarik ke atas bahan mana? Okey, saya akan mengikut arahan daripada Cikgu Tun. Jadi semua murid-murid mesti tumpukan perhatian. Jadi kita mulakan penyiasatan dan eksperimen kita pada hari ini, Cikgu Tun. Okey, Cikgu Tun nak mulakan dengan apa terlebih dahulu? Kalau kita tengok, boleh mula dengan klip kertas. Ikutlah mana-mana. Klip kertas. Ambil magnet, tengok dia tarik ataupun tidak. Okey, jadi Kak Yuyu akan mulakan dengan magnet berbentuk U. Jom kita tengok. Betul ke Kak Yuyu buat macam tu? Salah. Dia kena buat ikut. Kita ikut yang ini pula. Bawa dia. Tak boleh juga. Kita kena ikut macam ni. Melekat. Nampak tak? Kekuatan magnet daya dia terletak pada kutubnya. Ya, di sini ya. Jangan guna di tepi ataupun di belakang ini, tetapi di kutubnya. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya boleh guna kertas. Kertas biasa? Kertas biasa. Okey, Kak Yuyu akan gunakan kertas biasa. Baik, murid-murid boleh tengok di sini dan... Kita mulakan guna magnet ini pun cikgu. Boleh. Mana boleh lekat cikgu kan? Nampak tak? Magnet tidak menarik kertas. Yeah. Okey, kalau lepas tu kita guna jarum ke paku ke boleh je. Yuyu nak cuba guna jarum peniti cikgu ya? Boleh. Okey. Jarum peniti dan Yuyu nak cuba dengan magnet berbentuk U sekali lagi. Boleh. Ayuh kita saksikan. Jika begini memang tidak akan terhasil apa-apa penarikan. Tetapi kalau begini nampak anak-anak pun dah semua tu.
Nampak yang semua. Tengok Haifa punya, tengok Amira punya. Kalau kita tengok murid-murid punya pun. Ya, nampak tak jarum? Kalau Amani guna jarum. Haifa guna jarum juga. Manakala Zara guna apa tu? Zara guna apa tu? Zara guna apa sayang? Guna apa? Mungkin boleh kongsikan dengan rakan-rakan Kak Yunya. Jarum. Okey. Okey, nampak tak? Nampak cikgu. Cuba guna buku. Buku. Guna anak-anak buku. Cuba okay. Pakai buku pula. Buku. Macam tak mungkin je cikgu. Jom kita cuba ya. Kita kena eksperimen kan. Kita buat pengasatan. Adakah magnet dan buku ada daya penarikan? Jom kita cuba. Tidak. Tak ada. Ada tak? Tertarik tak? Tidak menarik. Magnet tidak menarik objek yang daripada kertas, daripada kain. Lepas tu bila kita dah buat penyiasatan ni, jom kita buat anak-anak boleh buat lembaran kerja. Kenalah berlatih kan. Kalau Amani, tunjuk lagi sekali. Guna gelas kaca. Gelas kaca macam mana kalau Amani? Mana mungkin melekatkan Amani, bijak. Dia tidak menarik objek yang daripada gelas kaca. Pandai. Tengok. Irdina Maisara dia guna apa tu? Pin keselamatan kan? Macam mana Irdina Maisara, tertarik ataupun tidak? Tertarik. Betul. Jadi, kalau objek yang tertarik kepada magnet ataupun menarik kepada magnet, magnet itu menarik objek itu, kita panggil bahan magnet. Kalau objek itu tidak tertarik kepada magnet, kita panggil bukan bahan magnet. Jom kita buat latihan bersama-sama. Boleh cikgu nak tahu, Maisara, apakah objek yang boleh ditarik oleh magnet yang kita buat eksperimen tadi daripada lembaran kerja tadi? Okey, Maisara. Klik kertas. Lagi? Bijak. Lagi, Maisara? Apa lagi? Pink. Nah, lagi? Jarum. Paku. Kunci. Iya. Okey, Zara. Ada berapa? Ada berapa objek yang boleh ditarik oleh magnet, Zara? Zara, ada berapa sayang? Zara. 5. Pandai. Ada 5 objek. Paku, klip kertas, jarum, pin dan kunci. Ya, boleh ditarik oleh magnet. Kemudian Putri. Ada berapa objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet, Putri? 5, cikgu. Pandai. Okey, antaranya sayang. Apakah objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet, sayang? Kertas, pemadam, buku, gelas kaca. Ada 5, betul. Laju dia menjawabnya. Betul, iaitu kertas, pemadam, buku, gelas kaca dan pensel. Jadi ini ya cikgu antara objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet. Ya, betul. Kita tengok ada gelas kaca, kertas, pensel, buku, pemadam. Tidak boleh ditarik oleh magnet ya cikgu. Ya, betul. Okey, kita teruskan pembelajaran cikgu. Kita dah buat penyiasatan kan? Nak nyanyi lagi tak? Nak. Jom kita nyanyi bersama Cikgu Riza. Yeay. Lagu bahan yang boleh ditarik oleh magnet dan bahan yang tidak boleh ditarik oleh magnet. Okey, untuk bantu awak lagi, kita nyanyi lagu bahan magnet dan bahan bukan magnet. Okey. Ready? Tarik besi, paku tekan dan kunci.
tadi ada cikgu sebut bahan magnet dan bahan bukan magnet kan? Betul. Kalau bahan magnet ni apa maksud dia Kak Yoyo? Bahan magnet cikgu? Bahan magnet ni maksudnya bahan yang boleh ditarik. Dia boleh ditarik oleh magnet. Kalau bahan bukan magnet pula Kak Yoyo? Bahan yang bukan magnet seperti kayu, getah, kertas, buku yang mana tidak boleh ditarik oleh magnet. Betul. Pandai. Jom kita nyanyi sekali lagi cikgu Reza. Bahan magnet boleh ditarik, boleh melekat pada magnet. Tarik besi, paku tekan dan kunci, ia boleh ditarik oleh magnet. Magnet tak tarik, bukan bahan magnet, tak boleh pada magnet. Kayu, getah, kertas dan kain, ia tak boleh ditarik oleh magnet. Ia tak boleh ditarik oleh magnet. Kita berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini di Didik TV KPM. Belajar tentang magnet. Kita nak teruskan pembelajaran seterusnya bersama Cikgu Tun dan Cikgu Reza. Ayo sama-sama kita sertai kelas Cikgu Tun dan Cikgu Reza. Jom. Jom. Okey, sekarang kita nak tengok objektif seterusnya iaitu tentang kutub. Kita tahu kan magnet ada dua kutub. Kutub utara dan juga selatan. Sedapnya suara mengajar pun suara sedap. Jadi ada dua kutub. Jadi apa tindakan magnet ni bila kita temukan kutub yang sama dan apa tindakan magnet apabila kita temukan dua kutub yang berbeza? Okey, jom kita tengok video ini. Okey. Menolak atau menarik. Jom saksikan bersama-sama. Tahukah kawan-kawan, setiap magnet mempunyai dua kutub. Cuba lihat magnet bar ini. Ini adalah kutub utara dan ini pula kutub selatan. Kawan-kawan nak tahu tak apa akan terjadi sekiranya saya temukan dua magnet bar yang sama kutub? Perhatikan ya. Lihat kedua-dua magnet ini. Ia menolak antara satu sama lain apabila didekatkan pada kutub yang sama. Mari kita lihat apa yang akan terjadi jika saya temukan kutub yang berlainan pula. Wow, lihatlah. Ia menarik antara satu sama lain. Inilah sifat magnet. Okey, cikgu. Jadi kita dah tengok video tu sebentar tadi. Selepas ini, Yuyu akan bersama dengan Cikgu Tun membuat eksperimen pertemuan di antara magnet bentuk U dan magnet bentuk bar. Sebelum tu kita sama-sama dengar dulu penjelasan Cikgu Tun. Silakan, cikgu. Okey. Dan kalau masa Kak Yuyu buat tu, anak-anak kat rumah pun kena buat samalah. Betul. Ya. Okey, menolak atau menarik. Kalau kita tengok, apabila kutub yang sama ditemukan, utara dengan utara, anak-anak buat utara dengan utara, selatan dengan utara dengan utara dulu. Okey, nampak tak dia tarik tak? Dia rasa macam mana? Dia menolaklah cikgu. Ya, betul. Dia menolak. Pandai mensyarat. Ya, betul. Pandai anak-anak. Ya, dia menolak. Okey. Kalau selatan dengan selatan pula, buat sama-sama anak-anak. Selatan dengan selatan sayang. Selatan dengan selatan. Boleh tak dia tolak ke dia tarik sayang? Menolak. Tak boleh cantum langsung.
langsung, cikgu. Ha, tak boleh cantum. Okey, kalau kita tengok. Ha, kutuk yang berlainan pula. Anak-anak, cuba kutuk yang berlainan pula, sayang. Ha. Ha, cuba lihat. Tengok yang putri punya. Ah, macam mana putri? Menarik. Ya, menarik. Pandai. Arak-arak. Menarik. Ah, pandai. Nampak ni? Tum. Kalau betul macam ni, tidak boleh walaupun Kak Yuyu berusaha. Kena begini ya, cikgu. Jadi nampak tak? Jadi kutub yang sama, dia menolak. Ya, kalau kutub yang berlainan dia menarik. Pandai. Eh, Yuyu pun nak belajar sesuatu hari ini. Okey, kalau faham, tunjuk thumbs up. Okey. Amira masih semua lagi jalan ke perhiasatan. Seronok kan main dengan cikgu. Okey, kita nak masuk objektif yang terakhir. Tentang sains, iaitu yang mana magnet yang mempunyai tarikan yang kuat. Kenapa dia mempunyai tarikan yang kuat? Okey, jom kita tengok ni magnet mana lebih kuat. Jom kita tonton bersama-sama. Hai kawan-kawan, saya Nina. Hari ini saya akan bercakap mengenai magnet dan kekuatannya. Okey, atas meja ini ada tiga magnet. Magnet U, magnet bar dan magnet butang. Adakah kawan-kawan tahu magnet mana yang paling kuat di antara ketiga-tiga magnet ini? Ha, kalau kawan-kawan nak tahu, jom saksikan eksperimen yang akan saya jalankan ini. Di sini, saya memerlukan satu bekas klip kertas. Jom kita lihat berapakah klip kertas yang dapat ditarik oleh ketiga-tiga magnet ini. Cuba kawan-kawan lihat. Setelah saya masukkan setiap magnet ini ke dalam bekas berisi klip kertas, saya dapati magnet U dapat menarik sebanyak 10 klip kertas. Manakala magnet bar sebanyak 8 klip kertas dan magnet butang pula sebanyak 6 klip kertas. Dari eksperimen ini, kita dapat simpulkan bahawa magnet U adalah magnet paling kuat kerana ia dapat menarik paling banyak klip kertas berbanding magnet lain. Ah, Kak Yuyu pun ada klip kertas bersama Kak Yuyu dimasukkan dalam bekas begini. Ah, tadi jika video tadi menunjukkan bagaimana kita nak tengok magnet ni kuat atau tak, kita kena cuba. Ah, boleh menariklah. Ah, kita nak tahu lebih banyak lagi magnet yang mana menarik lebih Zara kuat. Kita bersama-sama dengan Cikgu Tun. Banyak klik kertas yang. Zara pun buat juga. Iya. Haifa pun buat. Kaulah Amani, Mira semua buat. Okey, kalau kita cuba dengan magnet bar pula, anak-anak cuba dengan magnet bar. Wow, walau kecil tetapi boleh menarik sehingga 3 klip kertas, cikgu. Iya, betul. Nampak tak? Tapi dalam penyiasatan ni, cikgu ada sediakan pemerhatian lain. Ini pemerhatian yang kita buat dalam eksperimen. Okey. Kita nak cuba magnet butang ke, cikgu? Boleh. Silakan. Magnet kita butang. Kita cuba dengan magnet butang pula. Wah, cikgu. Wah. Ditarik sebanyak-banyak klip kertas ya, cikgu. Iya, walaupun betul kecil dan tipis. Nampak tak? Tadi dalam penyiasatan yang kita tonton tadi, magnet butang paling sikit kan? Tapi bila kita buat ni, magnet butang paling banyak tarik klip kertas. Kenapa? Ya. Kena fikir apakah inference-nya. Ini kita kena belajar daripada Cikgu Tun. Silakan Cikgu Tun, mengapa ada magnet yang menarik lebih banyak klip kertas berbanding magnet yang lain? Iya, kalau kita tengok tadi dalam penyiasatan tadi, magnet yang paling banyak maksudnya kita ada pemerhatian dan inference. Pemerhatian apa yang kita perhatikan melalui lima deria.
iaitu dari mata, dari dengar, boleh dengar, okey, boleh hidu, boleh rasa dan boleh sentuh. Tapi dalam magnet ni kita memerhati dengan apa rasanya? Mata. Iya, betul. Okey, jadi cikgu nak tanya anak-anak lah. Semua tengah seronok bermain magnet tu, cikgu. Okey, dalam penyiasatan cikgu ni lah, Maisara rasa dalam penyiasatan cikgu ni, magnet mana menarik paling banyak klip kertas? Magnet mana dalam penyiasatan cikgu Maisara? Magnet bentuk U. Iya, magnet bentuk U yang menarik paling banyak klip kertas. Tadi kalau penyiasatan kita tadi lain kan? Tapi dalam penyiasatan cikgu ni, magnet U yang paling banyak tarik klip kertas. Okey. Mana magnet manakah yang paling sedikit tarik klip kertas? Cikgu nak tanya. Ara. Okey, Ara, boleh tak jawab magnet mana yang menarik paling sedikit klip kertas, Ara? Magnet butang. Pandailah Ara, magnet butang. Bila kita dah memerhati, kita nak buat inference. Kenapa ya daripada pemerhatian kita tu, apakah inference-nya? Kenapalah magnet U ni menarik lebih banyak klip kertas? Kenapa magnet butang ni menarik lebih sedikit klip kertas? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Kalau lah nak jawab. Kalau Aman ni, cuba jawab. Kerana magnet U lebih kuat kuasanya manakala magnet bentuk butang lebih kurang kuasanya. Ataupun lebih lemah. Betul, kuasanya. Cikgu. Ni Yu sedang cuba. Memang banyak sebenarnya. Kalau kamera boleh tunjukkan di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6 klip kertas magnet U mampu angkat. Sebagaimana hasil penyiasatan cikgu sebentar tadi. Jadi bermaksud ni, Yu, maksudnya kenapa dia boleh tarik banyak klip kertas? Adakah kerana dia mempunyai dua... Semua magnet ada dua kutub, sayang. Mengapa ya cikgu? Kuasanya lebih kuat ya tarikannya. Macam Kaula jawab tadi. Sebab magnet U mempunyai kuasa yang lebih kuat. Maksudnya tak semestinya lah magnet U. Magnet yang lebih banyak menarik klip kertas. Maksudnya dia paling kuat kuasanya. Okey, dah habis untuk tajuk sains. Okey, sekarang kita nak pergi kepada... Cikgu Reza. Cikgu Reza, sebelum Cikgu Reza menyanyi, kita nak tunggu dulu selepas ini. Adik-adik semua perlu fokus. Kita kembali lagi dalam kelas pembelajaran sains dan kemahiran pendidikan muzik selepas ini. KPM. Magnet, oh magnet lah, terbawa-bawa pula nyanyian. Seronok kami di sini dengan nyanyian Cikgu Tun, dengan petikan ukulele dan keyboard daripada Cikgu Reza sebentar tadi. Tapi kita masih lagi dalam kelas. Mesti tumpukan perhatian. Saya ada dengar cerita cikgu-cikgu ni nak nyanyi lagi untuk kita. Jom kita dengar. Betul. Jom. Lagu magnet. Magnet, oh magnet, ada 6 bentuk semuanya. Ada cincin, butang juga magnet lada. Ada silinder, ada juga bentuk bar. Boleh menarik objek dari besi. Seronoklah cikgu. Okey, kita nak belajar tentang pitch dan sebutan yang betul. Kalau tadi kita belajar tentang sains, tentang magnet, nak menyanyi pun mesti ada caranya. Jom sama-sama kita dengarkan pembelajaran ini khas daripada Cikgu Reza. Silakan cikgu. Okey. Hai. Okey, now my turn. Saya pula. Okey, thank you. Okey, so sekarang kita nak nyanyi lagu magnet, betul. Jadi kita nak kenalkan dua perkara. Yang pertama ialah pitch. Yang kedua ialah
sebutan. Jadi hari ini kita nak dengar lagu tu. Tadi dah dengar lagu magnet tu kan? Sedap tak lagu tu? Murid-murid sedap tak? Kalau sedap tunjuk thumbs up. Tunjuk thumbs up tadi. Very good. Good job. Okey, sekarang ni oleh kerana awak dah dengar tadi lagu tu kan? So sekarang ni saya nak panggil one by one, seorang demi seorang untuk nyanyi dengan sebutan yang betul. Jadi saya nak panggil Amira. Amira. Okey, Amira. Amira ready ya? Amira dengar melodi dia. Magnet, oh magnet. Amira ready. Nyanyi sama-sama ready. 1, 2, 3, 4. Magnet, oh magnet. Wow, very good. Thumbs up. Good job. Okay, very good Amira. Okay, sekarang ni saya nak panggil Cik Haifa. Ada tak Haifa? Okey, Haifa. Memang ada lah kan? Okey, giliran. Hilang pula. Okey, silakan Haifa. Selamat cikgu. Okey, Cik Haifa. Ada 6 bentuk semuanya. Ya, Cik Haifa, ready? Dah dengar kan? Ready? 1, 2, 3, 4. Haifa. Saya nak panggil Cik Maisara. Cik Maisara, panjang sikit dia punya tu. Ada cincin, butang juga magnet ladang. So, melodi dia. Magnet ladang. Kak Yuyu pun ada. Dengar sekali je. Hebat. Ikut Cikgu Reza nyanyi tadi. Okey, so. Okay. Maisara, ready? Maisara, silakan. 1, 2, 3, 4. Ada cincin, dan juga magnet lada. Very good. Very good job. Okay, good. Very good. Okay, next. Saya nak panggil Cik Ara. Cik Ara. Okay, Cik Ara dengar. Dia punya melodi dia. Ada silinder, ada juga bentuk bar. Betul? Ada silinder, ada juga bentuk bar. Okey, so Cik Ara dengar. Betul? Cik Ara ready? 1, 2, 3, 4. Ada silinder, ada juga bentuk bar. Very good. Boleh, memang pandai. Okey, good. Pandai. Good job, Cik Ara. Okey, next. Saya nak panggil Cik Amani. Okey, Amani. Cik Amani. Okey, Cik Amani. So, dia punya lirik ialah, boleh boleh menarik objek dari besi. So, dengar. Okey, Cik Amani. Ready? 1, 2, 3, 4. Boleh menarik dari bus. Bagus. Okey. So sebagai the whole song, sebagai satu lagu tu, saya nak jemput Cik Puteri. Nyanyi bersama dengan saya. Saya nak kairing dengan ukulele lah. Cik Puteri. Kak Yuyu pun nak nyanyi juga boleh? Kak Yuyu akan ikut sama dengan Cik Gutun. Mainkan alat muzik sekali. Apa kata? Baik. Okey, Cik Puteri, are you ready? 1, 2, 3, 4. Magnet, oh magnet. Very good. Ada ke penghujung
rancangan untuk rumusannya, kita akan mulakan dengan Cikgu Reza terlebih dahulu. Kemudian kita dengar rumusan pembelajaran oleh Cikgu Tun. Silakan Cikgu Reza. Baiklah. So apabila kita menyanyi, kita kena menyanyi dengan sebutan yang betul dan pitch yang betul, kerana kita nak ikut melodi dia. Nak ikut lagu. Jadi kita kena dengar dulu dan ajuk semula. Dengar, ajuk. Ajuk tu maksud dia ikut atau tiru pitch yang dimainkan. Jadi saya gunakan keyboard, kerana keyboard boleh menunjukkan pitch. Alat muzik yang bertali macam ni pun boleh tunjukkan pitch. Okay? Tapi tadi sebenarnya kita dah terlari sikit, dah tersyasyur sebenarnya. Sebab saya nak tunjuk pitch, betul tak? Pitch tinggi, pitch rendah. Pitch tinggi, pitch rendah. Jadi kalau boleh, boleh tak saya nak pinjam sikit masa? Boleh, Cikgu. Silakan, Cikgu Reza. Okey, semua orang, murid-murid semua, cuba buat jari macam ni. Buat jari macam ni, tunjuk atas dan tunjuk ke bawah. Pitch atas, pitch bawah, pitch rendah kita panggil. Jadi apa itu pitch? Bila kita nyanyi tadi ada turun naik, betul kan? Betul. Jadi kalau ikutkan, kalau rasa ni pitch rendah ke pitch tinggi? Pitch bawah, pitch rendah. Pitch tinggi, ya. Jadi kita gunakan jari untuk tunjuk aras dia. Jadi kalau nak menyanyi dengan baik, dengar lagu, dengar pitch dan ajuk. Kalau mula-mula tak boleh, tapi boleh practice. Practice make perfect. Betul. Terima kasih Cikgu Reza. Yay. Kita dah teruskan pula kesimpulan oleh Cikgu Tun. Ya, dan kita belajar hari ini tentang yang pertama ialah magnet ni ada fungsinya dalam kehidupan seharian kita. Kemudian magnet ni ada berapa bentuk tadi? Enam bentuk semuanya. Dan kita dah tahu kan ada magnet yang boleh menarik bahan magnet. Bahan magnet dan tidak menarik bahan yang bukan, magnet. Bahan magnet. Lepas tu kita dah buat yang kutub yang sama macam mana? Kutub yang sama dia Menolak. Manakala kutub yang berbeza, berlainan, menarik. Dan kita belajar magnet yang kuat ni dia macam mana pula? Magnet yang boleh mengangkat lebih banyak bahan yang menariknya. Iya, magnet yang boleh mengangkat bahan magnet tu ataupun magnet yang boleh menarik bahan magnet tu adalah magnet yang kuat. Dia banyak tarik. Kalau magnet lemah macam mana pula? Dia tidak mampu menarik sebanyak mana bahan. Iya, bahan magnet. Pandai. Jadi itulah kesimpulannya. Itu dia daripada Cikgu Tun dan juga Cikgu Reza. Seronoknya. Okey, dari pihak penerbitan kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada ibu bapa yang sudi menemani anak-anak iaitu murid-murid bagi mata pelajaran hari ini, magnet dan KPS. Tapi sebelum kita berhenti bersiaran, kita nak dengarkan dulu persembahan istimewa daripada Cikgu Tun dan Cikgu Reza. Bye-bye semua. Magnet, oh magnet, ada enam bentuk semuanya. Berapa bentuk?
dari besi.